Terima kasih Tuan Alhamdulillah. Tuan Haji Idris bin Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Sorong papan, tarik papan, buah keranji dalam raga. Mohon timbalan menteri beri jawapan soalan saya nombor tiga. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan yang betul. Saya tak pandai nak pantun-pantun ni. Tak apa, terus saja. Masih akan teruskan lah. Pagi ni pun N saya tak pandai juga. Tak apalah. Nanti di belakang nanti saya akan jawab nanti dekat apa ni. Baik, silakan. silakan. Sudah yang berhormat yang bertanya. Terima kasih kepada yang berhormat dan yang berhormat Tuan Haji Idris bin Ahmad yang membangkitkan soalan begini Tuan Yang Pertua, berdasarkan statistik Siswadah 2019 Jabatan Perangkaan Malaysia ataupun DOZEM yang meng mengklasifikasikan siswazah adalah merujuk kepada individu yang memiliki sijer tertinggi daripada universiti, kolej, politeknik, badan yang diiktiraf atau setaraf dengannya dalam tempoh pengajian sekurang-kurangnya 2 tahun iaitu diploma dan ke atas. Kerjaan telah mengenal pasti punca atau sebab graduan gagal mendapat pekerjaan setelah tamat pengajian. Antaranya ialah faktor-faktor yang menyebabkan seseorang siswazah itu sukar mendapat pekerjaan. Di antara faktor tersebut, kelulusan atau CGPA yang rendah menyebabkan majikan majikan kurang berminat untuk menggajikan calon-calon dalam kategori ini. Ketidaksepadanan antara bidang pengajian sesetengah siswazah dengan keperluan dalam pasaran kerja Kegagalan siswazah mendapat maklumat tentang kekosongan jawatan berkaitan kekosongan jawatan yang bersesuaian dengan kelayakan ataupun kursus yang dimiliki. Sesetengah siswazah memilih untuk memohon kerja berdasarkan lokasi tertentu. Antara antaranya mismatch. Mismatch antara bidang pengajian dengan kekosongan jawatan yang wujud. Sesetengah siswa mempunyai kemahiran insani ataupun soft skill yang rendah. Jadi tidak akan berlaku penyesuaian dalam permohonan atau pengambilan pekerjaan. Untuk makluman Datuk Tuan Yang Dipertua, Tan Sri Yang Di-Pertua untuk makluman Ahli Dewan Yang Mulia ini, berdasarkan laporan statistik Siswazah 2016, pengangguran Siswazah pada 2016 adalah seramai 145,800 orang atau pada kadar 4.0%. Manakala bagi tahun 2017 kadar pengangguran siswazah adalah seramai 154,500 orang atau pada kadar 4.0%. Selanjutnya bagi tahun 2018 jumlah pengangguran siswazah ...adalah seramai 161,300 orang... ...atau pada kadar 3.9%. Dan jumlah pengangguran si Swazah... ...bagi tahun 2019... ...ini statistik yang dibangkitkan. Saya minta uh, beri perhatian kepada statistik... ...yang saya sebutkan ini. Iaitu pada pengangguran si Swazah pada tahun 2019... ...adalah sebanyak 170,300 orang atau pada kadar 3.9%. Dalam pada itu, sebagai langkah mengatasi masalah pengaguran kerajaan telah menubuhkan jatuh kuasa khas Pekerjaan Nasional ataupun JKPN pada 5 Jun 2020 oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang berperanan untuk membincangkan Long Term reform inisiatif dengan izin memandangkan terdapat isu-isu pasaran pekerjaan yang bersifat structural, structural seperti mismatch dan sebagainya iaitu ketidakkesepadanan di segi pendidikan berbanding dengan keperluan industri jawatankuasa ini akan menjadi medium bagi memastikan hasrat kerajaan membantu rakyat melalui pelbagai inisiatif pasaran pekerjaan dapat dilaksanakan dengan cekak dan berkesan. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada Tan Sri, terima kasih kepada Timbalan Menteri yang telah memberi jawapan yang begitu baik. Soalan saya ialah, dengan apakah di sana terdapat inisiatif yang diambil oleh Kementerian Sumber Manusia bersama-sama dengan Kementerian Pengajian Tinggi dalam memastikan IPTA dan juga IPTS dalam melahirkan sumber tenaga manusia yang efisien kepada industri di dalam negara ini. Mohon penjelasan daripada Timbalan Menteri. Soalan uh, bekas pensyarah ni agak akademik. Tak apa, kita akan memenuhi bekas-bekas apa ni akademisyen ataupun ahli akademik ini. Tuan Sri yang di-Pertua, untuk menjawab inisiatif yang dibangkitkan oleh yang Berhormat Tuan Haji Idris Ahmad ini dalam membantu siswazah-siswazah yang mendapat peluang pekerjaan yang bersesuaian mengikut kelulusan, kementerian telah menyediakan portal perkhidmatan pekerjaan My Future Job yang memberi kemudahan kepada majikan untuk mengiklankan kekosongan di perniagaan mereka. Seterusnya inisiatif kita, portal tersebut juga dapat membantu mencari kerja terutamanya golongan siswazah mencari pekerjaan melalui pendekatan pemadanan kerja yang kita sebut tadi. Berdasarkan data Kementerian sehingga 14 Ogos 2020, sejumlah 202,117 kekosongan jawatan telah ditawarkan oleh majikan. Di samping itu, Kementerian melalui Jabatan Tenaga Kerja ataupun JTK menganjurkan program penempatan pekerjaan yang merangkumi karnival kerjaya penempatan melalui klien akaun, temuduga terbuka, program kerjasama antara agensi, holiday placement for student, HOPS dengan izin, penempatan dengan kerjasama APS, program penempatan golongan khas serta penyesuaian kerjaya ataupun PPK. Program-program ini telah diadakan dari semasa ke semasa bagi menemukan pencari kerja dengan majikan yang sepadan. Berdasarkan data kementerian, sehingga 14 Ogos 2020, sebanyak 7,178 orang dari golongan siswazah telah berjaya mendapatkan penempatan pekerjaan. Kementerian melalui Telengkok pula telah terus memperkasakan usaha bagi meningkatkan usaha serta inisiatif menambah baikkan ekosistem pembangunan bakat negara. Talent Corp memberikan tumpuan kepada pembangunan keboleh pasaran graduan dan tenaga bakat muda negara dengan melaksanakan program-program seperti Young Employable Students ataupun YES dengan izin latihan program latihan industri berstruktur SIP, Nurturing Expert Talent Next, Kolaborasi Industri Akademia AIC dan juga Scholarship talent, attraction and retention ataupun star. Um, boleh sedikit masa sikit untuk saya nak pecah sekali yang berhormat. Ya? Tapi sebelum tu saya minta, uh, minta izin kalau boleh. Kalau tak boleh saya nak berhenti kat sini. Nak bertanya yang berhormat. Ya. Semua terma ni bahasa Inggeris yeah? ya. Uh, my future job. Uh, talent core. Okay. Employable student. Hmm. Nurturing. Apakah kementerian tidak mahu menggunakan istilah bahasa kebangsaan? Itu soalan saya. Terima kasih. Insyaallah tolong Sri. tolong jawab bersekali dengan yang berhormat okay. tadi. Okay, insyaallah nanti saya rojak sebab ya. ini diputuskan oleh uh, macam future job oleh satu badan yang diluluskan oleh kabinet. Begitu juga dengan Telengkop zaman daripada zaman Perdana Menteri yang ke... Dewan ini bebas. Ya insyaallah. Insyaallah. Ya. Saya akan uh, apa ni Tolong suarakan. Okey. Terima kasih Tan Sri saya pun setuju kita nak meningkatkan martabat bahasa kita. Okey. Okey, untuk kita nak pecahkan tadi pengangguran ni berlaku jenis-jenis pengangguran berlaku akibat kemerosotan dan perbelanjaan agregat. Kemerosotan perbelanjaan agregat akan mengurangkan pengeluaran yang seterusnya mengurangkan buruh. Iaitu pengangguran struktur juga termasuk dalam jenis-jenis pengangguran. Pengangguran teknologi pengangguran geseran. Ini perkara, perkara yang disebut dalam pengangguran yang kita klasifikasikan kepada penganggur-penganggur uh, ataupun lepasan-lepasan pelajar-pelajar -lepasan, uh, kita sama ada di universiti tempatan dan juga luar negara. Sekian terima kasih Tan Sri Yang Dipertua di atas uh, kerjasama dan sokongan yang diberi kepada saya. Insya-Allah saya akan bawa kes ini ke peringkat yang lebih atas. Terima kasih. Terima kasih.